Pertama dan selamanya malah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Pada malam ini kita berhimpun di kemuncak ijtimak tarbawi kita dan ini bukanlah junung-junung kali diadakan. Seingat saya dan dekat 80-an, terutama selepas daripada peralihan kepimpinan dalam PAS tahun 1982, Dewan Pemuda PAS Pusat pada waktu itu dipimpin oleh Cikgu Mustafa Ali mengadakan muktamar yang berasingan di Madrasah Masriyah Pulau Pinang dan mereka mengusulkan tentang kepimpinan ulama. Maka muktamar tahun tersebut kita melihat perubahan kepimpinan PAS. Datuk Muhammad Asri akhirnya meletakkan jawatan berserta 13 orang yang lain. Bagaimana kepimpinan PAS dipimpin oleh Tuan Haji Yusof Rawa, dibantu oleh Afadil Ustaz Fadil Muhammad Nur dan juga Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Bagaimana kepimpinan ulama ini, muslimin dan muslimat sekalian, mereka mempakejkan kembali gerakan kita. Bukan sekadar gerakan politik semata-mata, tetapi sebagai harakatul ummah, harakat Islamiah yang berjuang, yang tegak di atas elemen tarbiyah, dakwah dan juga siasah. Maka ulama-ulama muda dalam PAS dan juga pemuda PAS Pusat telah menggerakkan program-program tarbiyah. Tahun 1982 kita mempunyai silibus tarbiyah kita. Ulama-ulama kita seperti Tuan Guru Ustaz Harun Taib, almarhum Ustaz Yahya Osman, Ustaz Wan Ismail, Ustaz Wan Rushdi di Kelantan, tuan-tuan sekalian, mereka menggerakkan program-program tarbiyah kepada anak-anak muda. Dan bagaimana markah tarbiyah PAS juga diwujudkan di seluruh negara, di mana PAS bermula pada cawangan, kawasan, perhubungan negeri hinggalah pekat pusat. Mereka mempunyai usrah masing-masing dan program ijtimak diadakan daripada masa ke semasa. Tahun 80-an antara ijtimak terkenal disebut ijtimak Mustada'afin. Dewan Pemuda PAS Pusat menganjurkan ijtimak Mustada'afin bergerak ke kawasan-kawasan, ke negeri-negeri, apatah lagi tahun tersebut kebangkitan Islam yang sedang berlaku dengan hebat di seluruh dunia. Bahkan negara kita menyaksikan pembunuhan kepada aktivis PAS. Pada bulan Mei tahun 1985 berlaku peristiwa pembunuhan di Lubuk Merbau dalam pelan kecil Padang Terap. Juga pada 19 November tahun 1985 berlakunya peristiwa memali yang telah mensyahidkan 14 orang syuhada yang dipimpin oleh Ustaz Ibrahim Mahmud atau kita kenal sebagai Ustaz Ibrahim Libya. Bagaimana pertemuan sengit antara rejim Barisan Nasional dengan PAS sebagai sebuah gerakan Islam. Kita melihat program tarbiyah lah yang telah membentuk kefahaman ahli-ahli kita. Mereka berjuang bukan sekadar semangat. Dan pada tahun yang sama kalau kita lihat dekad 80-an, pemuda-pemuda PAS mereka mengajukan ijtimak alami. Rusila menjadi tempat di mana diadakan ijtimak alami pada penghujung tahun 80-an, itu tahun 1989, di mana tokoh-tokoh gerakan Islam antarabangsa daripada Ikhwan Muslimin, daripada Jamiat Islami, daripada Palestin, daripada Indonesia berkampung di Rusila ini. Ratusan ribu, lebih 100 ribu umat Islam daripada seluruh negara berhimpun di kampung Rusila ini pada tahun 1989 dan juga ijtimak alami yang dilaksanakan pada tahun 1994. Bagaimana PAS dan juga gerakan Islam antarabangsa yang lain seperti Ikhwan Muslimin, Jamiat Islami, Parti Refah di Turki sebelum adanya AKP, bagaimana kita melihat dengan Hamas di Palestin yang ditubuhkan tahun 1987, kita mempunyai hubungan yang sangat baik. Dan bagaimana sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah sekalian, Dewan Pemuda PAS Malaysia juga melalui Lajnah Tarbiyah menganjurkan pelbagai program perkaderan untuk pelajar-pelajar kita dan juga untuk anak-anak yang masih di bangku sekolah, bagi kita memastikan kita mempunyai pelapis kepada masa depan perjuangan. Kerana anak-anak muda sangat penting, sebagaimana yang disebut oleh Syekh Dr. Abdullah Nasir Alwan, dia tanya mengapa peranan pemuda sangat penting dalam perjuangan. Maka Syekh Dr. Abdullah Nasir Alwan menyebut kerana pemuda mempunyai kekuatan semangat, kekuatan cita-cita, kekuatan idealisme, kekuatan jasadiah dan mereka ingin berubah. Sebab itu kita untuk menjadi sebuah gerakan yang relevan kepada masyarakat harus memberikan perhatian kepada program tajnid, program kaderisasi, program membentuk kader-kader dakwah kita, di mana nukobat, nakik-nakik perlu kita latih
Bekalkan mereka dengan maklumat, ilmu dan pengalaman yang berguna untuk mereka menggerakkan PAS sebagai sebuah gerakan Islam. Alhamdulillah, berkat daripada kepimpinan ulama yang diasaskan tahun 1982 hari ini, PAS berdiri dengan keadaan yang sangat gagah dari sudut jihad ta'lim, jihad pendidikan. Bagaimana daripada pendidikan prasekolah pasti, kita ada sekolah hendak Islam, sekolah menengah Islam, kolej-kolej universiti. Ini tidak mampu dimiliki oleh gerakan Islam yang lain, NGO-NGO Islam lain di negara kita. Walaupun PAS dilihat dengan ada kelemahan, tetapi kitalah yang paling baik dari sudut tasawur tarbiahnya. Kita daripada pendidikan prasekolah sampai kolej universiti, dan juga tarbiah haraki kepada ahli-ahli kita di cawangan-cawangan, di kawasan, di perhubungan negeri, di peringkat pusat. Dan apabila kita melihat PAS semakin berkembang dan semakin berkembang, tahun 1990 kita menang di Kelantan. Setelah kita terlepas Kelantan pada tahun 1978, ini juga ada kaitan dengan gerakan tarbiah yang digerakkan oleh ulama-ulama kita. Di setiap hari Jumaat, seluruh markas-markas PAS kawasan dan juga masjid yang dikelolakan oleh pemimpin-pemimpin PAS mengadakan kuliah-kuliah ilmu, termasuk negeri Terengganu. Masjid Usila ni tuan-tuan terkenal sejak tahun awal 80-an, di mana ahli-ahli PAS berhimpun pada hari Jumaat untuk mereka menghirup mutiara ilmu berharga daripada Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang. Sama di Kelantan, bagaimana Dewan Zulkifli di Jalan Datuk Pati Kota Baru menghimpunkan ribuan ahli-ahli PAS setiap pagi Jumaat. Di Kedah pun sama, di Markas PAS Kedah, ribuan ahli-ahli kita berhimpun mendengar kuliah ilmu daripada Ustaz Fadil Muhammad Noh. Dan akhirnya kita menang di Kelantan tahun 1990. Kita menang 10 kerusi di Terengganu pada tahun yang sama. Dan akhirnya berlaku reformasi pada tahun 1998. Kita alhamdulillah berbondong-bondong orang-orang awam. Mereka telah menyertai perjuangan kita, sahabat-sahabat sekalian. Dan kita melihat berbagai jalur dan latar belakang menyertai PAS, dan ada sekitar kecil yang tidak minat kepada program-program tarbiah. Ini kita harus berikan perhatian. Bahawa sesibuk mana sekalipun, semua ahli kita mesti mereka mendapat suntikan fikrah yang benar. Sebab perjalanan, perjuangan kita panjang. Sebagaimana yang disebut oleh Tuan Guru kita semalam, hari ini ahli-ahli kita mereka seronok. Mereka seolah bermimpi untuk memeluk Putrajaya. Mereka sangat bangga dengan jumlah kehadiran yang ramai dan program-program ceramah, program-program himpunan. Sedangkan dalam sirah Nabi, sebagaimana disebut oleh Tuan Guru semalam, yang berlaku peristiwa Ghazwah Hunain di bulan Syawal tahun 8 Hijrah, apabila tentera Islam seramai 12,000 orang, yang terdiri 10,000 orang daripada tentera Islam daripada Madinah, yang semenjak daripada peristiwa Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah, mereka tak balik ke Madinah, bergabung dengan 2,000 orang tentera daripada Mekah yang baru memeluk Islam, yang dipimpin oleh Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. Bagaimana kita lihat orang Islam mendapat maklumat kabilah Bani Hawazin yang dipimpin oleh Malik bin Auf yang jumlah mereka kecil. Orang Islam mula rasa seronok. Mereka melihat kejayaan lampau mereka, walaupun tak ramai boleh menang, seperti peristiwa Yaumul Furqan ataupun Perang Badar yang berlaku 17 Ramadan hari Jumaat tahun 2 Hijrah. Walaupun tak ramai, orang Islam diberikan kemenangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Dan sesungguhnya kami telah menolong kamu pada hari Badar, wa antum adillah, dan kamu dalam keadaan lemah. Fattakullah, maka bertakwalah kamu kepada Allah, mudah-mudahan kamu bersyukur. Sama orang Islam menang di medan perang Ahzab, di mana Ahzab pasukan yang bergabung, kerajaan kafir Mekah bergabung dengan Bani Ghatfan, Bani Murah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah, dan Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah. 10,000 orang tentera musuh, tentera Ahzab, juga menang tentera Islam walaupun jumlahnya 3,000 orang. Maka track record inilah tentera Islam. Masa perang Hunain mereka sombong dengan jumlah mereka yang ramai, dan mereka hampir ditewaskan apabila diserah hendap pada waktu pagi, bercempur mereka lari. Allah Subhanahu wa taala merakamkan peristiwa ini dalam Al-Quran sebagaimana dibaca oleh Tuan Guru semalam. Wa yauma hunain iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a wa daqat 'alaykumul ardu bima rahabat summa wallaitum mudbirin. Dan ingatlah ketika perang Hunain, ketika kamu sombong dengan jumlah bilangan kamu yang ramai, dan sesungguhnya jumlah bilangan kamu yang ramai itu tidak mendatangkan manfaat, tidak mendatangkan faedah buat kamu, dan terasa bumi yang luas ini sempit buat kamu, dan kamu lari ke belakang porak-poranda. Ini muhasabah yang kita kongsi bersama semalam bersama Tuan Guru Presiden. Kita ambil iktibar, sahabat-sahabat sekalian, walaupun hari ini kita ada sokongan yang sangat hebat
yang kita terima di seluruh negara. Apatah lagi dengan fenomena dunia yang berlaku pada hari ini, gerakan Islam menjadi pemain politik utama, termasuk di Tunisia, di Mesir, di Libya, dari rantau Asia Barat. Bagaimana Arab Spring yang dibimbangi oleh UMNO dan Barisan Nasional, mereka buat kajian fenomena global yang sedang berlaku, teori domino yang bermaksud kejahatan satu petak akan membawa kepada kejahatan petak yang lain. Bermula Tunisia, anak-anak muda bangkit, tuan-tuan sekalian. Tunisia pada tahun 80-an semasa Habib Bourguiba menjadi presiden. Habib Bourguiba dengan Fahman Ba'ath, Socialist Arabism. Bagaimana gerakan Islam di Tunisia, gerakan An-Nahdah, Parti Kebangkitan yang dipimpin oleh Sheikh Rashid Ghannouchi, yang juga tuan-tuan merupakan sekutu kepada PAS tahun 80-an. Rashid Ghannouchi dan juga 3,000 orang pemimpin-pemimpin An-Nahdah dikeluarkan surat, tuan-tuan, mereka ditangkap seramai 3,000 orang. Rashid Ghannouchi sempat melarikan diri ke Eropah, dapat suaka politik. Apa jadi, tuan-tuan sekalian? Betapa zalimnya pemerintahan Ba'ath, Socialist Arabism di Tunisia. Mereka pernah keluar televisyen sehari, bulan Ramadan, Syahrul Maghfirah, bulan pengampunan, minum susu dalam televisyen. Sehari bulan Ramadan. Nak tunjuk kepada rakyat, kamu tak puasa tak apa, syarat nak generate, nak jana ekonomi negara. Sombong dan angkuh sekali mereka. Lihat, puluhan tahun mereka memerintah, tapi kes anak muda. Bawa Zizi seorang anak muda yang graduan universiti yang menganggur, mengusahakan jualan kecil-kecilan, jual buah-buahan. Pihak berkuasa Malik Bandar rampas barang dia. Maka dia sangat frustrated, sangat rasa frust, dia bunuh diri dia. Bakar minyak terbakar. Tapi kesan di zaman cyber ini, Facebook dengan internet, dengan Twitter, pantas maklumat beredar dan membangkitkan kemarahan anak-anak muda. Ribuan, puluh ribu, akhirnya juta anak muda turun di Tunis, di ibu kota Tunisia. Akhirnya tumbang rejim Ba'ath, rejim Socialist Arabism di negara Tunisia, yang sengit memusuhi gerakan Islam An-Nahdah. Apa jadi? Seluruh Asia Barat, Mesir paling hebat, tuan-tuan sekalian. Kerana sejarah Mesir, rejim telah mengongkong gerakan Islam puluhan tahun. Kalau kita baca sejarah Ikhwan Muslimin, kita kata mustahil Ikhwan ini boleh bangkit dengan tekanan-tekanan yang sangat hebat. Tahun 1928, Imam Hasan Al-Banna menubuhkan Ikhwan Muslimin di Ismailiyah di Mesir. Bagaimana ulama muda ini, dia fokus kepada anak-anak muda. Anak muda, mereka penerus kepada perjuangan. Tengok Ikhwan ini tak boleh berkembang pesat di Ismailiyah, jauh daripada Kaherah. Maka tahun 1933, dipindahkan pejabat operasi Ikhwan Muslimin, pindah ke Kaherah. Mengapa dipilih Kaherah, sahabat-sahabat sekalian? Kaherah ni bandar besar yang ramai penduduk. Dan juga ada sebuah universiti terkenal. Universiti Al-Azhar, universiti pertama dalam dunia. Orang-orang cerdik, tokoh-tokoh Islam ramai belajar Universiti Al-Azhar, termasuk daripada tanah Melayu. Yang cerdik macam Profesor Dr. Zulkifli Muhammad, Ustaz Hassan Saleh, bekas ketua dan ulama kita. Siapa lagi, tuan sekalian? Ustaz Yusuf Zaki Yaakob daripada Kelantan. Mereka ini belajar Universiti Al-Azhar. Dan mereka lah kumpulan anak Melayu mendapat tarbiah secara langsung daripada Ikhwan Muslimin. Sama daripada Iraq, tokoh-tokoh yang cerdik, Syekh Muhammad Mahmud Sawah. Daripada Syriahnya ramai tokoh-tokoh yang bijak seperti Syekh Dr. Mustafa Bura dan sebagainya, yang belajar Universiti Al-Azhar. Jadi mereka dapat fikrah perjuangan Ikhwan dan mereka sebar di negara masing-masing. Bagaimana kita melihat, oleh kerana Ikhwan ini sangat bersungguh menentang penubuhan negara haram Israel, menentang penubuhan negara haram Yahudi. Tengok sahabat-sahabat saya sebut Yahudi, diamnya belaka, marahlah sikit, jangan diamnya. Yahudi laknatullah, nak menang macam mana? Warak belaka, nampak warak ke wakrak, tuan sekalian? Marahlah sikit Yahudi. Jangan marah sangat Yahudi, laknatullah wa barakatuh. Orang kampung saya ni marah sangat Yahudi. Tuan-tuan sekalian, bagaimana Imam Hasan Al-Banna hantar 10,000 anggota terbaik Ikhwan daripada Mesir, daripada Syria, Syekh Dr. Mustafa Sibai, Syekh Marwan Hadid, hantar pejuang-pejuang mereka berjuang, bukan bercakap saja. Daripada Iraq, Syekh Muhammad Mahmud Sawah, dengan gerakan Ikhwan daripada Iraq, tak sempat masuk, ditahan di sempadan. Ribuan mereka ditahan oleh rejim negara masing-masing sebab British telah melaksanakan sebuah perjanjian Portsmouth Treaty, perjanjian Portsmouth, untuk melarang seluruh negara Arab sekitar dan jangan campur tangan isu penubuhan negara haram Israel di atas bumi Palestin. Kita melihat Disember tahun 1948, ribuan anggota Ikhwan telah dipenjarakan. Israel pun muncul pada 15 Mei tahun 1948. Nak memastikan Israel dapat hidup dengan aman, maka Ikhwan terpaksa ditindas, ditekan. Dan Al-Banna pada 12 Februari
Tahun 1949 telah syahid dibunuh, ditembak di Kaherah. Kita melihat bagaimana penangkapan demi penangkapan, termasuk Raja Farouk telah digulingkan pada oleh pegawai-pegawai muda tentera pada tahun 1952, Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir dan pegawai muda tentera buat sebuah kudeta, buat revolusi, mereka tolak monarki dan tumbang Raja Farouk. Rupanya di zaman Jamal Abdul Nasir, gerakan Ikhwan, gerakan Islam makin teruk ditindas. Tahun 1954, tangkapan besar-besaran, puluh ribu disumbat dalam penjara. Kita lihat secara Syed Qutb, Dr. Abdul Kadir Audah, Ketua Pemuda Syekh Fatah Ismail kena penjara, Ketua Muslimat Zainal Al-Ghazal Jubali kena penjara, dan 29 Ogos tahun 1966, Syed Qutb, Dr. Abdul Kadir Audah, Syekh Yusuf Tanaat, Syekh Fatah Ismail, mereka dihukum gantung sampai mati. Ketua Muslimat yang berani nama dia Zainal Al-Ghazali dipenjara dengan kerja keras, kerja berat. Bagaimana Allah bayar cash kepada Mesir yang zalim kepada pejuang-pejuang Islam. Berlaku Perang Arab Israel tahun 1967. Bagaimana negara Arab Israel kecil boleh menewaskan 3 buah negara Arab yang semuanya ba'ath Socialist Arabism. Yang pertama Jordan, yang kedua Mesir, yang ketiga Syria. Mesir ditewaskan oleh Israel, mereka hilang Sinai. Jordan hilang West Bank, hilang Tepi Barat. Manakala Syria hilang, hilang Bukit Golan. Allah bayar cash kepada Arab. Apabila mereka tinggalkan Islam, maka kehinaan kepada mereka. Bagaimana matinya Jamal Abdul Nasir tahun 1970? Tahun 70 mati Jamal Abdul Nasir, naik Anwar Sadat sebagai presiden yang ketiga selepas revolusi. Anwar Sadat berfikir, bagaimana untuk mendapatkan sokongan, dokongan daripada anak-anak muda terutamanya. Kerana apa? Kebangkitan Islam yang sedang berlaku di Mesir, di negara Arab sebenarnya selepas tahun 1967. Maka tuan-tuan sekalian, langkah pertama dibuat oleh Anwar Sadat, bebaskan ulama-ulama, pejuang-pejuang Islam daripada penjara-penjara di Mesir. Maka ribuan yang mereka bebaskan, termasuk Ustaz Omar Tilmisani, Syekh Abdul Hamid Keh, ramai dibebaskan, termasuk Muslimat Zainab Al-Ghazali Al-Jubaili dibebaskan pada tahun 1971. Tuan-tuan lihat macam mana rejim Mesir, ketika mereka tersepit, maka mereka akan rapat cuba nak berbaik dengan gerakan Islam. Diminta ulama-ulama berikan tarikh dan tempoh paling baik untuk lancar perang, untuk ambil balik Sinai. Maka ulama-ulama ini, termasuk Syekh Dr. Abdul Halim Mahmud, mereka berbincang dan berikan masa paling baik ialah Ramadan. Mengapa Ramadan? Ramadan syahrul jihad. Ramadan bulan jihad, bulan yang menyaksikan kemenangan di medan Badar, menyaksikan kemenangan Fathu Mekah, sebagai perang Tabuk, perang Ain Jalut dan sebagainya. Maka perang berlangsung pada bulan Oktober tahun 1973. Lihat sahabat-sahabat sekalian, bagaimana ulama-ulama terlibat perang tersebut. Antaranya Syekh Hafiz Salamah, ulama yang terkenal, berani. Dia daripada Suez, Mesir. Masa perang berlangsung, ada babak kereta kebak Israel yang mara ke hadapan. Maka Syekh Hafiz Salamah, dia ambil pasir, dia genggam, dia baca dengan firman Allah, dengan ayat Allah yang Allah turun masa perang Badar, Suratul Anfal ayat 17, wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama, dan bukan kamu yang memanah apabila kamu memanah, tetapi Allah lah yang memanah. Dia baling kata kebar, meletup kata kebar. Sahabat-sahabat sekalian, ini nak berita Quran ni mukjizat yang kita panggil al-huda, al-bayan, al-furqan, al-tibyan, al-tanzil, al-kitab. Quran merupakan mukjizat. Lihat bagaimana sahabat-sahabat sekalian, Presiden Mesir Anwar Sadat, mereka kianati bumi Palestin. Amerika tawarkan perjanjian Camp David, dia tanda tangan, walaupun ulama-ulama bangkit. Syekh Abdul Hamid Keish, ulama buta yang hebat, bangkit. Akhirnya Syekh Abdul Hamid Keish pun kena penjara, pemenjaraan yang sangat ramai kepada anggota-anggota Ikhwan. Bagaimana bulan Oktober tahun 1981, Anwar Sadat akhirnya mati dibunuh oleh seorang pegawai muda tentera yang bernama Lieutenant Khalid Islam Buli. Anwar Sadat mati, naik Hosni Mubarak. Macam mana Hosni Mubarak? Terus buat mass crackdown, tangkapan beramai-ramai, puluhan ribu disumbat dalam penjara. Kalau kita baca sejarah ni tuan-tuan, ambil intibar bagaimana tarbiyah sangat penting. Bagaimana gerakan Islam dia boleh bertahan, boleh survive sebab tarbiyah tadi. Bagaimana anggota Ikhwan dalam penjara, kata Dr. Yusof Qardawi, mereka jadikan penjara sebagai madrasah, sebagai sekolah. Yang tak hafal Quran, hafal Quran. Mereka jadikan penjara sebagaimana masjid, mereka salat berjemaah.
ada azan yang dilaungkan. Tengok macam mana kekuatan mereka bina dengan tarbiyah, dan akhirnya mereka boleh bertahan zaman Hosni Mubarak. Bukan sekadar mereka tindak gerakan ikhwan muslimin, mereka khianat kepada bumi Palestin. Pada 25 Disember tahun 2008, hari Khamis, Menteri Luar Israel nama Livni, perempuan, mengadakan mesyuarat dengan Hosni Mubarak pada hari Khamis. Lepas mesyuarat, Livni, Menteri Luar Israel buat kenyataan media, buat press conference mengatakan akan berlaku perubahan besar di Gaza, di Palestin. Apa yang besar? Dua hari selepas tu, pada hari 1 tanggal 27 Disember tahun 2008, 60 jet Israel JF-16 di atas bumi Gaza, mereka mengebom bumi Gaza, bumi Israel, bumi Palestin. Apa yang berlaku tuan-tuan sekalian? Gaza 8 km tarik ke bawah, 40 km. Rupa jet Israel tidak boleh pusing ruang udara yang sempit ini, mereka kena ambil ruang udara yang luas. Rupanya Hosni Mubarak, rejim di Mesir, telah memberikan lampu hijau, memberikan keizinan kepada jet-jet Israel untuk membedih bumi Gaza melalui ruang udara Mesir. Tuan-tuan sekalian, lihat pengkhianatan mereka kepada umat Islam, berkubang darah umat Islam, sedangkan mereka ni bangsa Arab. Mereka baca Al-Quran, innamal mu'minuna ikhwah, sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara. Khianat. Tengok Allah baikkan kesan daripada Tunisia tadi. Mesir yang pantas anak-anak muda, anak-anak muda dengan Facebook, dengan Twitter, mereka keluar beramai-ramai ke medan tahrir. Bermula ratus ribu, juta berhimpun. Akhirnya 18 hari mereka bertahan, walaupun ditembak dan sebagainya, mereka tak lari. Anak-anak muda pun berani, tak lari. Sebab apa? Di sana ada kelompok yang hebat dengan kental tarbiyah. Nak beza kita Melayu jauh, tuan-tuan sekalian. Saya teringat semasa Bersih 3, ada kawan kita, dia first timer, kali pertama nak pergi demonstrasi. Semangat. Sebab apa? Facebook tengok semua cerita pasal Bersih. Seronok dia Bersih, dia pun pergi. Masa datang Merdeka, tuan-tuan sekalian, FRU tembok. Piu, tembok. Berterabur pakat lari, tuan-tuan sekalian. Maka sahabat kita hok kali pertama pergi ni, dia seluk kocek dia, dia keluar plastik garam. Plastik garam, dia pun mamah garam. Tak rasa masin, rasa manis, tuan-tuan sekalian. Salah bawa plastik gula, tuan-tuan sekalian. Saya sakit perut suka. Tak sama tuan-tuan. Mereka kering, mereka berani. 18 hari akhir tumbang rejim Hosni Mubarak. Tengok ruang demokratik dipulihkan. Ikhwan Tubuh Parti Hizbul Huriyah Wal Adalah, FJP, Freedom Justice Party, bertanding Salafi Tubi Hizbul An-Nur. Tengok apabila bertanding tuan-tuan, ruang demokratik ada, boleh menang gerakan Islam. Tengok pilihan presiden Dr. Muhammad Mursi, Fakulti Kejuruteraan, profesor, hafal 30 juz Al-Quran. Apa jadi sahabat-sahabat sekalian? Tapi suat khabar Malaysia punya kurang hajar, punya biadab tuan sekalian. Suat khabar Metro, dia buat karikatur tuan sekalian, gambar katun, gambar piramid kat Giza, lepas tu gambar kepala berhala, letak gambar Dr. Muhammad Mursi. Punya biadab tuan-tuan sekalian. Ini suat khabar UMNO, Dr. Muhammad Mursi hafal Quran. Orang hafal Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ashraful ummati hamlatul Quran, semulia-mulia umatku ialah orang yang hafal Quran. Orang ni hafal Quran. Orang hafal Quran, mata, mulut, telinga semua kena jaga. Maksiat tak boleh tengok. Tuan-tuan sekalian, tak boleh. Saya dengan Ustaz Wan Syukairi, Ustaz Faizul, 2 tahun lepas kita pergi buat nak report untuk Pulau Maksiat. Terengganu ada Pulau Maksiat. Lepas tu kita kena berjuang bersungguh tuan-tuan. Maksiat banyak lagi kita ni. Ada Pulau Maksiat. Apa Pulau Long Beach? Long Beach macam Miami Beach di Amerika Syarikat. Masya Allah, kami sampai ekspedisi dakwah, pemuda PAH Terengganu dengan pemuda PAH Malaysia. Tengok Long Beach ni, orang perempuan minah-minah saleh macam dugong tuan-tuan sekalian ni, di atas pantai. Bukan sekadar bikini, topless, tak pakai apa sebelah atas. Takkan kita ustaz nak jalan pejamah tu? Nampak je wah congkak, mangga mempelang, semua nampak tuan-tuan sekalian. Ustaz Wasyik kata, Allah Syekh, dia kata pagi tadi hafal ada 10 ayat, tinggal 3 ayat. Tak boleh. Mata, mulut, telinga semua kena jaga. Dr. Musi hebat, hafal 30 juz Al-Quran. Bagaimana tuan-tuan, orang yang ditarbiah dengan baik, mereka mampu memimpin. Tengok kejayaan demi kejayaan Allah berikan kepada Mesir. Tuan-tuan sekalian, baik, sama berlaku tumbang rejim di Libya. Muammar Gaddafi 40 tahun memerintah, 40 tahun mengintah tuan-tuan sekalian, dengan cara nak apukan gerakan Islam, dimatikan perlahan-lahan sekolah-sekolah agama. Ini berlaku di Libya.
Sedangkan yang berjuang untuk bebaskan Libya daripada penjajah Itali ialah ulama yang bernama Sheikh Omar Mukhtar, tuan-tuan sekalian. Apa jadi? Ulama sampai mati syahid berjuang, tapi diisi kemerdekaan oleh pokok sekolah, pokok Ba'ath, Socialist Arabism. Walaupun mereka dengan zalim, bunuh rakyat akhirnya tumbang, tuan-tuan sekalian. Sama di Syria. Syria, kebangkitan anak-anak muda. Gerakan Islam sejarah dia panjang. Mereka ada tokoh Dr. Mustafa Sibai. Mereka ada Syekh Marwan Hadid. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, di Syria ini pun sama. Anak-anak muda bangkit. Syria yang sebagai Syam yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok anak-anak muda. Bagaimana zaman Hafiz Al-Asad? Hafiz Al-Asad di singa. Dapat gelaran singa, tuan-tuan sekalian. Punya zalim. Gelaran singa. Kita Malaysia ni, kita bertembung politik macam mana pun, pemimpin tetap orang sebut dengan gelaran yang baik. Kalau Tunku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan. Tun Razak, bapa perpaduan. Bapa pembangunan. Tun Hussein On, bapa perpaduan. Tun Mahathir, bapa Mizan. Tapi mereka letak asap singa sebab mereka bunuh orang. Masa tahun 1982, berlaku di Hamah, di Syria. Mereka buat kapek bombing, mereka bunuh ramai-ramai 40 ribu orang. Telah gugur sebagai syuhada. Ini zaman ayah pada Bashar. Dan apabila berlaku Arab Spring, dengan pantas Syria juga anak-anak muda bangkit. Anak-anak muda, mereka turun ke jalan-jalan raya. Dan akhirnya tuan-tuan sekalian, mereka telah dibedil, mereka telah dibom. Dan paling malang sekali, sahabat-sahabat sekalian, apa yang berlaku Syria pada hari ini, campur tangan musuh-musuh daripada luar. Saya sebelum daripada Ramadan bertemu dengan Syekh Dr. Ali Sabuni, yang merupakan ketua hay'ah ulama, ketua majlis ulama Syria, yang sekarang menetap di Turki. Kita rombongan misi bantuan kemanusiaan sebelum bertugas di sempadan Turki dengan Syria. Kita bertemu Syekh Ali Sabuni. Dia menyebut kepada kita semua, tuan-tuan, yang pertama, kamu lihat Syria pada hari ini. Syria kata lebih teruk pada Palestin. Tengok, puluhan ribu dibunuh dalam tempoh masa tak sampai 2 tahun. Puluhan ribu, 60 ribu tuan-tuan terkorban, 60 ribu yang hilang, 75 ribu. Syekh Ali Sabuni, tuan-tuan sekalian, menceritakan bagaimana kalau Palestin dia bangkit berlawan dengan senjata. Mereka bangkit, mereka pertahankan setiap inci bumi tanah air mereka. Di Syria, Iran sokong rejim Bashar di atas fahaman mazhab mereka, kesepakatan mazhab mereka. Manakala negara China, tuan-tuan sekalian, gunakan kuasa veto di PBB untuk menghalang Majlis Keselamatan PBB daripada ambil tindakan kepada Bashar. Sama dengan Soviet, Soviet bekalkan senjata kepada Bashar, tuan-tuan sekalian. Daripada Lebanon, dia hantar militia Syiah memerangi ada sunnah wal jamaah, tuan-tuan sekalian, berkubang darah di Syria. Dan bagaimana Syria ini kalau tumbang Bashar, diberi ruang kepada parti politik Islam, insyaAllah gerakan Islam juga akan menang di bumi Syria. Saya tertarik kajian John Esposito puluhan tahun yang lepas. Tuan-tuan, John Esposito salah seorang sosial saintis terbaik dunia. Dia buat kajian, dia kata jika diberi ruang demokratik di negara Asia Barat, dia kata gerakan Islam akan jadi pemain utama. Betul sungguh, tuan sekalian. Lihat, di mana saya buka ruang demokratik, gerakan Islam akan menang. Tengok Disember, 21 Disember tahun 1991, apabila parti pemerintah FLN di Algeria, Front Liberation Nationalist, bertanding dengan gerakan Islam Front Islamic Salvation, FIS, yang dipimpin oleh Dr. Abbasi Madani, oleh Syekh Ali bin Hash, oleh Abdul Qadir Hashani. Mereka boleh menang 90% kursi dalam pilihan raya. Cuba bayang. Maka akhirnya diharamkan gerakan, ditutup dan dibuat darurat di bumi Algeria. Puluhan ribu telah mati. Hari ini Algeria pun bangkit balik gerakan Islam. Sama di Palestin, di Biruang, lihat bagaimana pilihan raya di Palestin. Di Gaza boleh menang 76 kursi parlimen, boleh lantik ni Dr. Syekh Ismail Haniyeh, yang juga hafal 30 juzuk Al-Quran. Saya pernah semayang Ramadan tahun lepas di belakang Syekh Ismail Haniyeh. Masya Allah, tuan-tuan sekalian, hebat, hafal 30 juzuk Al-Quran, suara sedap. Kalau tuan-tuan yang ada internet balik Google, Ismail Haniyeh punya baca Quran ni, dia boleh bernasyik lagu gerobak. Tengok ni, sedap, tuan-tuan sekalian. Anas ala dini mulukihim, rakyat akan ikut agama pemimpin mereka. Betul sungguh, tuan-tuan. Tengok di Palestin, kuliah-kuliah ilmu hidup. Kalau masjid mereka, masya Allah, hidup, tuan-tuan, solat berjemaah. Saya semayang jemaah sekali di Masjid Al-Kabir,
Majal Kabir di Khan Yunis. Khatib kata berapi khutbah. Khatib ni YDP PAS, YDP PAS, YDP Hamas bagi Khan Yunis umur 30-an. Muka handsome tuan-tuan macam Mahir Zain tuan-tuan sekalian, muka ni, muka bersih. Itu muslimin, kalau muslimat tak cerita tuan-tuan. Muslimat Palestin tengok kulit tangan, kulit warna putih kemerahan. Kulit jenis menggugat ketenteraman awam tuan-tuan sekalian. Hidung macam-macam muslimat Palestin kita lemparkan tuala, dia sambut dengan hidung. Comel. Eh tuan-tuan sekalian, berapi khutbah tajuk Syahrul Ramadan, Syahrul Jihad. Dia khutbah tuan-tuan, saya tengok tak ada orang tidur tuan-tuan sekalian. Tak ada. Dengar suara dia seingat. Kalau kita baca mustika hadis tuan-tuan sekalian, digambarkan macam mana Nabi berkhutbah, mata merah, muka merah. Di Malaysia kita merah juga, merah mata. Merah mata, tidur tuan-tuan sekalian. Tak tidur macam mana, tajuk khutbah kita. Makanlah buah-buahan tempatan. Kebersihan air sungai kita. Oh berat tuan-tuan sekalian. Jadi macam nak bangkit jihad, orang tidur masa khutbah tuan-tuan sekalian. Nak beritahu tuan-tuan sekalian, Hamas menang 76 kursi parlimen. Mana buka saja ruang demokratik, gerakan Islam akan menang. Contoh Malaysia ni tuan-tuan, kalau tak ada pengundi hantu, pengundi pos tak ada tuan-tuan, insyaAllah PAS lama dah kita menang. Tapi mereka manipulasi pilihan raya, mereka menipu tuan-tuan sekalian. Dan saya nak sebut tuan-tuan, yang rejim UMNO Barisan Nasional bimbang bukan sekadar kepada Arab Spring, tidak. Fenomena dunia, rakyat mereka pilih, mereka nak kepada perubahan. Tengok negara Asia paling maju, negara apa tuan-tuan? Negara Jepun. Jepun jajah kita selama 3 tahun 8 bulan 22 hari. Ingat tuan-tuan sekalian, Jepun jajah kita. Ogos tahun 45 Nagasaki Hiroshima kena bom. Tak, Jepun surrender, letak jawatan. Serah diri tuan-tuan sekalian. Jepun boleh bangkit. Antara parti yang memerintah selama lebih 50 tahun, iaitu 51 tahun parti LDP, Liberal Democratic Party, memerintah tuan-tuan sekalian. Jepun ni memerintah. Saya biasa ke Jepun, tengok kalau sebut good governance, Jepun lah tuan-tuan sekalian. Kalau pukul 3 jambatan runtuh atau jambatan retak pukul 8 malam, menteri akan letak jawatan. Ini Jepun. Perdana Menteri sentiasa bertukar. Ini menteri sentiasa bertukar tuan-tuan sekalian. Hebat. Tapi rakyat rasa jemu nak beri peluang pada parti lain, maka mereka tolak parti LDP, Liberal Democratic Party, mereka tukar dengan parti lain. Sama tengok parti Kongres yang telah memerintah puluhan tahun di India. Parti Kongres dikaitkan dengan keluarga Gandhi yang memperjuangkan kemerdekaan. Akhirnya pernah kalah kepada parti BJP, Barjaya Janata Party tuan-tuan sekalian. Sama berlaku di Mesir, mana parti NLP. NLP parti Hosni Mubarak, di mana tuan-tuan sekalian? Hilang. La salam wala kalam tuan-tuan sekalian. Sama berlaku Indonesia, parti Golkar. Parti Golkar tuan-tuan, golongan karyawan. Hebat zaman Soeharto dengan sangat zalim. Dia haram parti-parti Islam, Masyumi. Sultan Masyumi zaman Soekarno kena haram dah. Majlis Syura Muslimin, Dr. Muhammad Nasir, pejuang Islam yang hebat. Orang yang sama dengan Hasan Al-Banna. Masuk penjara zaman Soekarno tuan-tuan sekalian. Tengok zaman Soeharto, tak ada parti Islam, mereka parti P3, PPP tuan-tuan sekalian. Zalim memerintah. Saya jumpa seorang tokoh nama ni AM Fatwa. AM Fatwa tuan-tuan, dia bekas ketua gerakan pelajar. Masa berlaku peristiwa Tanjung Priok di Indonesia, aktivis Islam mati kena bunuh oleh Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Masa tu panglimanya Kristian, nama Jenderal Benny Murdani tuan-tuan sekalian. Kita berlaku memali tuan-tuan sekalian. Dia Tanjung Priok dan peristiwa Talang Sari. AM Fatah berkhutbah dengan penuh semangat. Dia ditangkap tanpa bicara, masuk penjara 12 tahun. 12 tahun tuan-tuan. Bebas masa reformasi tuan-tuan sekalian. Bebas masa reformasi di Indonesia. Punya zalim mentah, di mana parti Golkar? Di mana parti Golkar tuan-tuan sekalian? Dunia ni berubah. Myanmar tuan-tuan sekalian. Aung San Suu Kyi tu lama mana kena penjara. Lama mana kena tahanan politik. Tapi bertanding boleh menang. Apa makna tuan-tuan? Maknanya yang masih kekal hari ni ialah UMNO dan Barisan Nasional. Sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam kegairan kita nak menang, peluang besar kita menang. Tetapi program-program tarbiyah tidak boleh kita lupakan dan kita abaikan. Saya masa bimbang melihat keadaan kita pada hari ini. Tuan-tuan boleh lihat, orang-orang lama dia akan fahamlah. Orang-orang lama di Terengganu ni, dia lihat baca Terengganu kita tahun 80-an, tahun 90-an masih hebat dengan program tarbiyah. Malepas saya ceramah di Masjid Surau Lama Dungun. Orang-orang lama cerita dulu buat ijtimak. Buat itu ramai yang hadir. Di mana-mana pun istimak ada, ramai yang hadir. Dan kuliah-kuliah ilmu, pemimpin-pemimpin hidup di Masjid Taqwa Batu Nam, Ustaz Awan Nasrin Abu Bakar tuan sekalian, di Markas Pailuah Ustaz Abdul Latif Muhammad, di Taman Islam Kemaman, di mana-mana hidup tuan sekalian. Budaya cinta pada ilmu,
budak cinta kepada tarbiyah tuan-tuan sekalian, tapi lihat bila kita semakin berkembang, kita semakin besar hari ini, ramai dah adik-adik kita sebahagian dia rasa tak penting tarbiyah. Dia rasa tak penting dia hadir kembali usrah, tak penting dia dia berzikir, tak penting dia berselawat, dia rasa tak penting dalam hadir majlis-majlis ilmu. Ini tuan-tuan yang kita kena baiki sebagai gerakan Islam. Kita bimbang takut nanti kalau kita menang dalam keadaan kita kurang bersedia tuan-tuan sekalian, kita akan mengalami kesilapan-kesilapan yang dibuat oleh rejim UMNO dan Barisan Nasional. Hari keadaan makin parah tuan-tuan sekalian. UMNO negeri-negeri yang dia merintah tuan-tuan sekalian, rakyat dibiarkan jahil. Berbeza dengan negeri kita merintah. Sebab tu langkah pertama kalau merintah tuan-tuan, bagaimana nak beri pencerahan kepada rakyat? Rakyat jahil tuan-tuan sekalian. Saya ceramah beberapa lepas di Johor, di kampung Sarang Buaya. Oh, nama kampung. Di mana tuan-tuan? Di Muar Johor tuan-tuan. Jauh sampai ada pergi ada 20 orang 30 orang tuan-tuan sekalian. Tak apalah. Itu okey lagi. Kalau sebelum parlimen labis, labis tu banyak feda. Feda, belum labis feda ceplok barat, ceplok timur, ada feda tenang, tenang station tuan-tuan sekalian. Ada sebuah masjid tepi jalan dekat pekan, masjid tenang. Memang tenang sungguh tuan-tuan sekalian. Tok Imam dengan Tok Bila. Kalau Tok Bila cerah perut, tinggal Tok Imam seorang tuan-tuan sekalian. Energi UMNO tuan-tuan sekalian. Tak ada kuliah ilmu. Kami malam Jumaat baca Yasin. Setahun dia buat 5 kali ceramah di negeri UMNO, masjid-masjid tuan-tuan. Masuk Rabiul Awal, sambut Maulid. Masuk Muharram, sambut Hijrah. Masuk Rejab, sambut Isra'. Masuk Ramadan, nuzul Quran. Rakyat tuan-tuan tak dapat ilmu. Sebab tu mereka tak sokong PAS. Tapi kalau negeri macam hidup kita merintah macam Pulau Pinang sekarang hebat. Selangor lagi hebat tuan-tuan. Selangor tuan-tuan sekalian. Saya ingat bawah minggu lepas Ustaz Azhar Idrus, Da'i Syuta Umar. Ini negeri Terengganu kita. Masjid kapung dia, dia tak boleh kuliah tuan-tuan. Masjid kapung ladang, tak boleh dah. JKK hat larang, JKK jin kacau kampung tuan-tuan. Nah, tapi di Selangor tengok Masjid Al-Falah USJ 9. Saya ingat bulan minggu lepas kuliah Ustaz Azhar tuan-tuan. Bulan lepas tuan-tuan sekalian. Ni tabung derma berjalan. Tabung derma kuliah maghrib. Lepas kuliah tuan-tuan jatuh kuasa kira. Duit ni tuan berapa ribu? 50 ribu tuan-tuan sekalian. Ha, tengok. Bayarlah orang ramai dan mereka semangat untuk menyumbang. Sama Masjid Hasanah Bangi 48 ribu derma kuliah maghrib. Ini negeri kita merintah tuan-tuan sekalian. Maka bila kita buat dengan bersungguh kuliah-kuliah ilmu, maka tengok, nampak pasti-pasti kita bertambah. Pusat Asuhan Tunas Islam kita bertambah tuan-tuan sekalian. Ha, sebab tu kita kena merintah, kena bekerja bersungguh. Pemuda kena bekerja bersungguh tuan-tuan sekalian. Sampai masa dah keadaan kita sangat teruk hari ini. Apa yang teruk tuan-tuan sekalian? Sepanjang 50 tahun lebih UMNO merintah, anak-anak muda dibiarkan jahil. Jangan anak muda, anak tua pun jahil tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Kalau di Kelana Jaya, bulan lepas hantar jemaah haji, tuan-tuan ada. Orang sibuk hantar jemaah haji, pergi Mekah seronok. 28 ribu orang, tuan-tuan. Seronok pergi Mekah. Anak cucu main hantar, senyum, tuan-tuan. Tanya Pak Cik buat haji apa? Pak Cik buat haji apa? Saya buat haji mabrur, dia kata. Haji mabrur, tuan-tuan sekalian. Dah. Tak cerita lagi jemaah Malaysia, tuan-tuan, dia tawah dekat Kaabah. Tiba-tiba, buh, angin bertiup. Kita orang lelaki pakai ihram, ni angin bertiup kuat. Kita kepik pun sikit, tuan-tuan. Letak tangan bawah. Takut selok tuan sekalian. Ada jemaah haji Malaysia kata, nasib baik air pakai seluar dalam, dia kata. Pakai ihram, pakai seluar dalam tuan sekalian. Berat muslimin dan muslimat nak beritahu rakyat dibiarkan jahil. Rakyat dibiarkan jahil tuan sekalian. Maka UMNO daripada kejahilan inilah. Mereka berdaulat, mereka berkuasa tuan-tuan sekalian. Maka tak ada pilihan, pemuda Islam kita kena bergerak. Balik tuan-tuan di cawangan fikir, usah cawangan pemuda macam mana. Kalau cawangan tak ada usah, pemuda tolong bantu, gerakkan. Gerakkan cawangan dengan usrah tuan-tuan. Dan pikat tarbiyah tuan sekalian, kita buat program-program untuk nukhabat. Kem kejuratan nukhabat kita buat. Nak hidupkan, nak hasilkan segala mungkin tenaga nukhabat. Ramai gerada universiti tuan sekalian. Mereka balik tuan sekalian. Kalau kita tak beri amanah pada mereka, tak latih mereka tuan-tuan, mereka rasa complacent, rasa selesa tuan-tuan, mereka jadi tenaga menganggur di rumah. Kita kembali belajar Jordan, balik Mesir, balik Syria, balik Yaman, balik Akademi Islam Universiti Melayu, UKM dan sebagainya, UIA. Mereka tak terlibat, duduk kat rumah, sayang tenaga mereka. Cari kawan-kawan kita yang makan gaji guru sebagai ustaz ni, tarik mereka. Bantu program lajnah tarbiyah. Gerakkan lajnah tarbiyah di semua peringkat sahabat-sahabat sekalian. InsyaAllah, kita telah baca tadi macam mana gerakan Islam boleh menang dan mereka boleh merintah dan rakyat beri kepercayaan. Termasuk Indonesia tuan sekalian. Baca sejarah PKS, Partai Keadilan Sejahtera. Muncul daripada gerakan tarbiyah. BDK, Badan Dakwah Kampus, anak-anak muda yang ditarbiyah tahun 80-an. Sel-sel yang sulit, usul-usul sulit ni tuan-tuan sekalian, berlaku reformasi Mei 1998, mereka buat ijtimak, mereka mengundi, akhirnya mereka tubuh Partai Keadilan. Raya pertama tak cukup persen, peratus tak cukup,
Ha? Nama tukar, Partai Keadilan Sejahtera. Tengok, hari ini mereka hebat. Ha? Ahli-ahli parlimen mereka, Isnin kami puasa. Saya ingat kalau Mursyidul Am kita sebut lama dah di Kelantan. Dalam usrah gabungan, Tok Guru kita sebut, kita puasa Isnin kami, dia kata. Kalau makanan halal pun kita puasa, kita tak makan, takkan kita nak makan benda haram, dia kata. Tengok, ini hidden curriculum daripada puasa sunat oleh anggota-anggota parlimen gerakan Islam, oleh pemimpin-pemimpin kita. Jadi insyaAllah saya rasa sekadar itulah, kita tamu jauh daripada bumi Israq, ini Palestin. Ha, kita akan dengar taujihat daripada mereka, macam mana mereka bina kekuatan, mereka boleh bertahan tuan-tuan sekalian, walaupun mereka terkepung dalam penjara, penjara terbuka paling besar dunia ialah Gaza tuan-tuan sekalian. Ha? Dan kita sentiasa mendoakan Palestin kemenangan sebagai hampir tuan-tuan sekalian. Kata Syekh Ismail Haniyeh, insyaAllah dengan jatuhnya Syria kepada gerakan Islam, kepada orang beriman, dia kata kita akan ambil balik bumi Palestin daripada Syria insyaAllah. Ini keyakinan kepada seorang yang belajar roadmap kepada gerakan penawan Palestin oleh Sultan Salahuddin Al-Ayubi tuan-tuan sekalian. Saya kira sekadar itulah pada malam ini perkongsian kita. Semoga ia memberi manfaat. Terima kasih kerana sudi menjadi pendengar yang baik. Kita berjuang bersungguh-sungguh, telentang kita minum ambun, tertiarap kita makan pasir, untuk memenangkan agama Allah di atas muka bumi yang kita cintai ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah. Takbir. Allah. Takbir. Allah.